siapa nama awak? Nama awak siapa? Dara Zulaika binti Syamsul Kamal. Oh, banyak. Orang panggil apa? Syamsul. Tak, panggil Zara. Oh, Zara. Zara suka Abang Johan ke Abang Ri ke Abang Anik? Abang Johan. Afif, Mai cakap kat sini, Mai. Nak lah, Afif main sini, Afif. Mai cakap tadi. Nama siapa dia ni? Afif. Afif. Afif mata jelas ke? Afif bawa apa tu? Masih tak jelas, Afif. Afif bawa apa tu? Afif bawa apa? Iron Man. Afif berapa tahun? Eh, cakap kat sini. Tu. Cakap situ. Cian, ni dia. Afif berapa tahun? Umur. 5 tahun. Zara? 5 tahun. Sekarang ni kita ada Zara. Hai Zara. Hai. Dan juga Afif. Hai Afif. Hai. Bukan bye lah. Hai lah Afif. Zara. Zara ada boyfriend tak? Ada. Ha? Siapa nama boyfriend Zara? Arik Daniel. Wow. Dia duduk mana? Dia duduk Bukit Jalil. Ha. Oh, dua dah boyfriend dia Arif dengan Daniel. Ha. Dua eh. Tak, satu aje. Oh, cantu. Dia suka makan apa? Nampak macam sama macam garis je. Ha? Mi. Oh, ni. Mi. Afif nak bola tak? Mi nak bola. Afif pasukan mana? Pasukan mana Afif? Selangor. Selangor. Siapa suka pemain Selangor eh? Siapa nama dia? Selangor. Ya, siapa nama dia? Fauzi Roslan. Fauzi Chan. Kau mana datang Fauzi Roslan? Kau jangan ajar budak-budak bukan-bukan. Dia sebut Jackie Chan. Zara cantik tak? Cakaplah, Zara cantik ke tak? Cantik. Sekejap kembali. Sekarang baru. Sekejap lagi Zara nyanyi ke? Sekejap lagi eh. Boleh tak? Boleh. Kau apa? Diamond. Okey. Zara sambung kau. Angka main lagu ni, lepas tu Zara sambung nyanyi eh. Okey eh. Boleh? Cakaplah boleh. Boleh. Ha, lagi? Beautiful like diamonds in the sky. Fuh. Ni cerita sah Facebook. Ni Zara ada Facebook tak? Ada. Wow. Ni Zara ada Facebook eh? Ada. Zara suka tengok cerita Aku Terima Nikahnya. Wow. Apa nama pelakon tu? Nora Danish dengan Adi Putra. Kenapa suka filem tu? Kenapa suka? Dia orang kahwin. Sebab suka kahwin eh. Abi awak dah kahwin ke belum? Belum dengan boyfriend tu belum. Wish kita dah kahwin lagi. Kawan lagi lah. Masa berkawan lah. Bila nak kahwin nak? Bila nak kahwin cadang-cadang? Kahwin ke besar dulu. Kiklah Zara kat mana Zara cakap dapat hadiah. Cakaplah kat mana. Dapat hadiah kan? Dapat hadiah. Hadiah ni. Zara kat mana ni? Wait, one more time. Tadi dah kosong. Kosong. One more time, cakap. Hello Kikas. Hello Kikas. Wait, kejap. 1, 2, 3. Hello Kikas. Allah. Apa mana? Antara ni tak kerti lah. Mana ada? Cepatlah Kik buat. Ayolah kejap lah nombor ni. Aduh. Okay, 1, 2, 3, go! Afif tu kan, tadi kat dalam ni sediam je. Tapi bila dah dapat hadiah, duduk kat luar. Huh, jangan cakap dekat era je. Pergi studio lain pun semua pergi. Cuba kalam baik ni. Ya, muka. Ya, muka. Ya, muka. Ya, muka.